Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu hangat petang ini ialah berkaitan dengan Wan Saiful Wan Jan yang tidak hadir ke SPRM. Menjadi tanda tanya daripada netizen semua ialah apakah tindakan yang mungkin akan dikenakan terhadap Wan Saiful Wan Jan? Adakah beliau bakal direman atau sebaliknya? Ini rupa-rupanya yang berlaku anggota Parlimen Tasik Gelugur Wan Saiful Wan Jan tidak hadir ke ibu pejabat SPRM di Putrajaya hari ini. Netizen mula mengeluarkan beberapa kenyataan ramalan. Mereka kata adakah Wan Saiful takut? Adakah Wan Saiful memang tak ada isu? Atau Wan Saiful sengaja membuat-buat cerita kata mereka? Jadi oleh sebab itu kata netizen, mungkin Wan Saiful tidak berani berhadapan dengan PDRM namun rupa-rupanya inilah yang berlaku di antaranya berbuat dia antaranya berbuat demikian susulan tarik yang ditetapkan ditetapkannya didakwa tidak sesuai selain membangkitkan soal kekebalan anggota parlimen dalam dewan rakyat Keputusan wakil rakyat bersatu itu diberitahu oleh peguamnya Cetan Jetwani menerusi surat bertarik 14 Mac dan disahkan sebentar tadi. Sebelum ini, SPRM mengarahkan Wan Saiful untuk menghadiri ke sesi itu pada jam 3 petang susulan dakwaan. Dia ditawarkan ganjaran untuk menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Jetwani berkata bahawa Pihaknya menghantar surat tersebut sebagai jawaban kepada notis section 30 dalam kurungan 1 kurungan E Akta SPRM Perintah Hadir Membantu Siasatan. Dalam surat itu, anak guam kami menegaskan keistimewaan parlimennya dan menjemput SPRM untuk mempertimbangkan semula kedudukannya. memandangkan keistimewaan yang diberikan kepada ahli parlimen bawah undang-undang katanya. Dia juga berkata, telah mendapat surat balas daripada SPRM petang ini tetapi tidak mendedahkan kandungannya. Anak guam saya sedang menyemak perkara itu dan kami akan bertindak balas dengan sewajarnya kata beliau. Anak guam kami sentiasa menyatakan kesediaannya untuk bekerjasama dengan SPRM dengan syarat SPRM bertindak dalam batas undang-undang katanya. Sementara itu Cetan berkata Wan Saiful tidak dapat hadir hari ini kerana perlu ke Pulau Pinang untuk melaksanakan tugas dan aktiviti rutin mingguan yang dirancang lebih awal. Wan Saiful akan berlepas hari ini dan hanya akan kembali ke Kuala Lumpur pada 17 Mac. Tambahnya, Wan Saiful sedia mempertimbangkan untuk menghadiri ke pejabat SPRM pada minggu hadapan. Seperti yang telah dimaklumkan kepada pihak SPRM sebelum ini, anak guam kami sedia memberi kerjasama sekiranya pihak SPRM dapat menunjukkan kenapa Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952 boleh dilanggar dalam kes ini sedangkan ucapan yang diberikan anak guam kami adalah di parlimen sekiranya persoalan-persoalan ini dapat ditangani oleh pihak SPRN anak guam kami sedia mempertimbangkan untuk hadir pada minggu hadapan katanya lagi Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki sebelum ini berkata menjadi tanggungjawab bagi mana-mana individu untuk mendakwa yang didakwa ditawarkan rasuah untuk segera membuat laporan berlandaskan undang-undang untuk tindakan selanjutnya namun Wan Saiful membangkitkan mengenai kekebalan anggota parlimen yang dijamin dalam akta Dewan Parlimen keistimewaan dan kuasa 1952 katanya tiada mana-mana pihak boleh menyentuh perkara yang telah dimuktamadkan oleh speaker Dewan Rakyat Johari Abdul Jetwani juga berkata tindakan SPRM itu mencampuri dan melangkaui bidang kuasa parlimen. Ia boleh dianggap sebagai tindakan yang menghina majlis serta menggugat ahli parlimen untuk membuat apa-apa ucapan untuk kepentingan rakyat dan demokrasi berparlimen di Malaysia. Tindakan ini melangkaui dan melanggar prinsip pengasingan kuasa dan konsep demokrasi berparlimen di Malaysia yang mana yang membuka pintu kepada pegawai-pegawai penguasa untuk menggunakan sebarang alasan bagi campur tangan atau mencabuli hak dan keistimewaan serta kekebalan ahli parlimen oleh itu dengan hormatnya kami berpandangan bahawa wajarnya wajarlah pihak SPRM menyelidik had bidang kuasa SPRM untuk membuat pemeriksaan terhadap ahli-ahli parlimen yang bercakap dalam sidang Dewan Rakyat katanya. Jetwani juga dalam surat itu memberitahu bahawa Wan Saiful akan memberi salinan surat itu kepada Johari kerana ia mempunyai kesan terhadap institusi parlimen. Kami merizamkan segala hak anak guam kami dan kami akan mengambil tindakan undang-undang yang sewajarnya terhadap pihak SPRM sekiranya perlu kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera. Kita dikejutkan dengan berita dan ulasan pada petang ini bercakap tentang Said Saddiq Syed Abdul Rahman dan Parti Muda. Beberapa hari yang lepas banyak netizen, banyak juga penganalisis politik dan pemerhati politik bebas menyatakan bahawa Said Saddiq Syed Abdul Rahman mungkin akan keluar daripada Parti Muda dan akan menyertai Muhyiddin. Ramai juga yang menjangkakan mungkin Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, kalau tidak pun berpindah masuk bersatu, beliau mungkin akan dipecat daripada Parti Muda. Walaupun beliau sudah merupakan ahli, uh, bukan lagi presiden kepada Parti Muda, tetapi Said Sadiq Said Abdul Rahman adalah satu-satunya ahli parlimen yang ada di Parti Muda. Persoalannya ialah kalau Said Sadiq Said Abdul Rahman dipecat ataupun pindah parti, adakah beliau akan kehilangan kerusi beliau? Kerana beliau satu-satunya ahli parlimen Parti Muda. Tetapi yang menariknya, laporan di mykmu.net ini menulis pisah dengan Said Sadiq jika sertai jelajah PN, kata ahli muda. Makna kata ada permintaan supaya jangan melayan keinginan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menyertai jelajah PN dan ada keinginan supaya kalau Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menyertai jelajah PN, beliau patut dipecat dan biarkan bergerak seorang diri. Seorang ahli muda berpendapat parti itu harus berpisah dengan pengasasnya iaitu Syed Saddiq Syed Abdul Rahman jika ahli parlimen muar berkenan memutuskan menyertai jelajah bersama Perikatan Nasional PN ke seluruh negara. Daniela, Daniel Jafri dari Muda Kuantan berkata parti itu telah menjadi kuasa ketiga selepas Syed Saddiq mengumumkan keluar dari blok kerajaan pada September tahun lalu. Menurutnya, menyertai jelajah seperti diumumkan pengerusi PN Muhyiddin Yassin itu bermaksud, bekas Menteri Belia dan Sukan itu berkenan terperangkap dengan kaedah lama. Ini bermakna beliau pada tahap tertentu akan menyokong naratif populis yang berkisar tentang politik komunal, katanya kepada FMT sambil menambah itu bertentangan dengan perjuangan muda. Jika ini berlaku, parti harus memutuskan hubungan, katanya. Sabtu lalu, Muhyiddin mengumumkan perancangan PN mengadakan siri jelajah ke seluruh negara bersama Syed Saddiq bagi memberi penerangan berhubung isu-isu semasa dihadapi rakyat bermula selepas Hari Raya Aidilfitri Siri jelajah seluruh negara akan kita mulakan di mana banyak pihak termasuk Said Sadiq daripada parti muda yang mencadangkan supaya kita buat begitu dan beliau bersedia untuk menyertai katanya. Semalam juga pemangku presiden parti muda yaitu Amira Aisyah Abdul Aziz mendakwa. Beliau serta Said Sadiq terkejut dengan pengumuman Muhyiddin itu dan menjelaskan pimpinan akan bertemu dengan bekas menteri terbabit untuk membincangkan isu terbabit. Syed Saddiq dalam sidang media di Parlimen pada 11 Mac lalu menyifatkan jelajah bersama diumumkan Muhyiddin itu sebagai kerjasama demi isu rakyat dan masa depan negara. Justru itu beliau mahu bertemu kepimpinan muda bagi memberi penjelasan berhubung jelajah seluruh negara dan meminta kebenaran parti untuk menyertainya. Daniel yang juga turut mendakwa Syed Saddiq masih menguasai kepimpinan parti dan terbabit proses membuat keputusan menegaskan sudah tiba masa untuk mengekang pengaruhnya. Tegasnya muda tidak boleh dikaitkan secara eksklusif dengan Syed Saddiq yang melepaskan jawatan Presiden pada 9 November lalu sehingga proses undang-undang membabitkannya selesai. Diberik daripada FMT, dengan tajuk pisah dengan Said Sadiq jika sertai jelajah PN. Saudara-saudara sekalian, ramai orang yang memuji, menyokong dan ya, me, me, menyokong pandangan ini. Mereka kata sudah tiba waktunya muda memisahkan diri mereka daripada pengaruh Said Sadiq Said Abdul Rahman, muda perlu bergerak seperti seadanya. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Ini isu paling panas berkaitan pengampunan Najib. Kita telah ketahui bahawa baru-baru ini Najib telah pun mendapat isyan dan belas kasihan daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia di Pertuan Agong sehingga beliau mendapat pengampunan daripada 12 tahun kepada 6 tahun penjara 50% dan juga denda daripada 210 juta kepada 50 juta banyak bantahan telah dialami dan telah dibuat namun demikian kali ini benar-benar mengejutkan kita adakah benar pengampunan di Raja Najib itu akan dibatalkan ditarik balik itu menjadi persoalan apabila laporan di Malaysia kini menyebut pengampunan Najib Safi enggan komen usul bekas presiden badan peguam. Safi merupakan peguam yang mewakili Najib di dalam perbicaraan beliau. Muhammad Safi Abdullah enggan mengulas usul untuk mencabar pengampunan bekas Perdana Menteri Najib Razak yang akan dibangkitkan pada perhimpunan agung tahunan AGM Badan Peguam Malaysia esok. Saudara-saudara sekalian, adakah dengan uh, uh, dengan cabar ataupun uh, usul dengan adanya usul mahu mencabar pengampunan bekas Perdana Menteri ini akan menyebabkan semakan ataupun akan menyebabkan pembatalan pengampunan Najib? Ditanya mengenai perkara itu di luar kompleks Mahkamah Kuala Lumpur hari ini. Peguam kanan itu berkata dia mahu pun anak guamnya tidak mahu mengulas mengenai perkara itu. Usul itu yang difailkan oleh bekas presiden Badan Peguam Malaysia Zainur Zakaria dan dilihat oleh Malaysia kini menyatakan bahawa Majlis Peguam yang akan datang bagi pihak dan atas nama Badan Peguam Malaysia mencabar kesahihan keputusan tersebut oleh lembaga pengampunan dengan segera memulakan prosiding semakan kehakiman terhadap lembaga pengampunan dan Najib Razak. Ia juga menyatakan bahawa lembaga pengampunan dilihat sebagai bertindak ultra virus terhadap perkara 42 Perlembagaan Persekutuan dan bertentangan dengan undang-undang dalam mengurangkan hukuman penjara Najib kepada separuh dan mengurangkan dendanya kepada RM50 juta. Selain bekas Perdana Menteri itu hanya menjalani hukuman satu setengah tahun, usul itu menyatakan permohonannya untuk pengampunan sepatutnya tidak diproses dan ditentukan sejak awal. Usul itu disokong oleh seorang lagi bekas Presiden Badan Peguam, Yo Yang Poh, yang berkata bekas Perdana Menteri itu tidak menunjukkan sebarang penyesalan atau kekesalan atas penglibatannya dalam hal ehwal 1MDB. Dan sebaliknya, dia terus mendakwa atau menduduh bahawa mahkamah kita yang tidak melayannya secara adil atau saksama tambahnya. Usul itu juga menyatakan bagaimana skandal 1MDB telah memudaratkan imej Malaysia di peringkat antarabangsa termasuk diterangkan oleh Lerita Lyons, Peguam Negara Amerika Syarikat ketika itu bahawa ia adalah kleptokrasi terbesar yang disiasat dalam sejarah Amerika Syarikat dan menjadi subjek dokumentari Netflix Men on the Run. Bahkan, Mahkamah Rayuan dalam Rayuan SRC menyebutnya sebagai memalukan negara tambahnya. Pada Februari lalu, Lembaga Pengampunan mengurangkan hukuman penjara Najib daripada 12 tahun kepada 6 tahun, selain mengurangkan denda 210 juta kepada 50 juta ringgit. Keputusan itu mencetuskan bantahan dan mendapat kritikan daripada pelbagai pihak. Bagaimanapun, Najib dan mereka yang sehaluan dengannya menyatakan rasa kecewa kerana pengampunan penuh tidak diberikan terhadap bekas Perdana Menteri itu. Keputusan Lembaga Pengampunan bermakna tarik pembebasan Najib ialah pada Ogos 2028. Bagaimanapun bekas Perdana Menteri itu boleh dibebaskan lebih awal atas kelakuan baik pada Ogos 2026 selepas menjalani 2 per 3 daripada hukumannya. Najib dipenjarakan selepas Mahkamah Persekutuan mengekalkan hukuman dan sabitan kes SRC Internasional pada Ogos tahun 2022. Dia juga dibicarakan atas kes lain berkaitan skandal 1MDB. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye-bye.